hell to heaven membawa maksud neraka ke syurga. Ini adalah istilah gang biker saya, Sifu Bikers. Hell jahat, nak jadi baik. To heaven. Ramai di kalangan kami, masuk saya, sebenarnya orang jahat. Ada kejahatan. Tapi Allah Ta'ala tutup aib saya. Dan begitu juga ramai bikers-bikers di luar sana. Ataupun orang awam. Kita ada kejahatan. Tapi kena ada azam dalam hati kita untuk menjadi baik. Daripada neraka, kita nak ke syurga. Kalau boleh, tak nak sekali kita dibakar dalam api neraka. Mintalah Allah Ta'ala lindung kita daripada api neraka. Jadi, kerana itu kita kena amalkan doa yang paling banyak dah dibaca dalam hidup Nabi, iaitu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat yang rahmat Allah, jom hijrah til jannah, from hell to heaven. InsyaAllah, jumpa lagi. Assalamualaikum.